Okay, right. Kita akan test dia punya coil dia. Okay. Ini weigh 100. Okay. Ini daripada coil tu. Coil monitor. Okay. Ini dia punya pickup coil lah. Untuk spark tu. Okay. Yang ni. Saya turun kat sini. Okay. Yang ni saya dah cabut dah. Okay. Regulator ni, rectifier ni saya cabut. Okay. Hanya ni sajalah. Okay. Alright. Ni dah sambung ke sini. Kita test. Tengok. Dia nyala ke tak? Okay. Ini untuk wire warna putih. Okey, wire warna ni pula warna hijau. Okey, right. Okey, memang tak ada lah. Okey, right. Memang tak ada. Warna putih balik. Okay. Okay, right. Jadi saya try masukkan ni pun tak jalan juga. Okay. Jadi kita akan tukar coil jugalah. Okay, sebab cabut bateri je dia padam. Alright.